أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Yang saya katakan Tuan Nazir, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah sebenarnya sambutan Maulid Rasul yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan ini, izinkanlah saya untuk menyentuh tajuk bicara cinta Rasulullah SAW. Dan kita mendekat ayat surah Al-Anbiya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan sesungguhnya dan kami tidak utuskan engkau ya Muhammad kecuali rahmat kepada seluruh alam. Dalam tafsir Ibn Abbas mengatakan bahawa wa annallah arsala nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin mu'minhum wa kafiruhum. Kata Ibn Abbas, Rasulullah diutuskan kepada seluruh alam, kepada muslimin, kepada yang beriman, kepada yang tidak beriman. Wa ma minhum fa innallaha hadahu bi wa dakhalu bil iman bi wal 'abdi ja'a min indillah jannah. Adapun orang yang beriman, Allah berikan hidayah. Lalu Rasulullah diturunkan wahyu dan Allah berikan hidayah melalui wahyu Allah. Dan Allah berikan keimanan dan Allah masukkan ke dalam syurga, itulah rahmat kepada orang beriman. Adapun orang kafir, amma kafirhum fa innahu dafa min anfa ajal al-balad alladzi kana yunzalu bil umam mukazzibih rusulaha min qablih. Adapun orang kafir juga menerima rahmat sebab Allah tangguhkan bala yang sepatut turun kepada mereka dengan kedatangan rahmat ilahi melalui Rasulullah, maka Allah tangguhkan azab di dunia sebagaimana yang diturunkan pada umat-umat terdahulu. Dan kepada alam semesta, kepada haiwan, kepada unggas, semuanya dapat rahmat. Wa masalaka illa rahmatan lil alamin. Mari kita kenal, walaupun kita telah berkali-kali menyentuh tentang Maulid Rasul di dalam sirah, para ahli sirah tidak sepakat bilakah tarikh tepat kelahiran baginda Rasulullah. Ada yang mengatakan pada 8 Rabiul Awal, ada yang menyatakan 9 Zulhijjah, bahkan ada yang mengatakan pada 2 Rabiul Awal. Tetapi tarikh yang masyhur ialah 12 Rabiul Awal sebagaimana yang kita sambut negara kita. Dan inilah nasab Rasulullah SAW. Rasulullah anak kepada Allah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdul Manaf dan seterusnya kepada Nabi Ismail AS, kepada Nabi Ibrahim AS. Itulah nasab kemuliaan bagi Rasulullah daripada para anbiya. Dan kita lihat hari ini, kita lihat sedikit tentang rumah kelahiran bagi Rasulullah. Kalau kita duduk di atas Masjidil Haram, kita lihat ke hujung Safa Marwah, kita akan lihat sebuah bangunan yang di sekarang sebagai maktabah Mekah atau pusaka Mekah. Disitulah tempat kelahiran baginda Rasulullah SAW. Kisahnya cukup menarik. Ketika hari hijrah Rasulullah ke Madinah, rumah tersebut telah dirampas oleh sepupu Rasulullah, namanya Aqil bin Abi Thalib, sepupunya sendiri. Aqil ketika itu belum Islam, rumah Rasulullah diambil alih oleh Aqil bin Abi Thalib. Selepas beberapa ketika, rumah kelahiran Rasulullah ini dibeli oleh Muhammad bin Yusuf As-Saqafi, seorang bangsawan. Tidak lama kemudian, ketika zaman kerajaan Abbasiyah, memasyuri kepada Sultan, kepada Khalifah Harun al-Rashid menunaikan haji, dan dia telah membeli rumah yang dimiliki oleh Muhammad bin Yusuf As-Saqafi, yaitu rumah tempat kelahiran baginda Rasulullah, dan ditukar menjadi masjid. Sejak daripada zaman Abbasiyah sampailah kepada tahun 1950, tempat rumah kelahiran baginda Rasulullah SAW ini dijadikan sebagai masjid. Dan tuan-tuan lihat, rumah baginda Rasulullah sangat-sangat sederhana. Ada 2 bilik, satu bilik tetamu, ada bilik tidur, dan ada dapur barangkali yang disebut sebagai bilik untuk menyimpan barangan. Dan di depannya ada pintu besar, dan hanya satu pintu rumah Rasulullah. Bangunan ini kemudiannya dijadikan masjid pada tahun 576 Hijriah.
Dan akhirnya kita lihat masjid ini pada tahun 1955 diruntuhkan oleh penguasa Arab Saudi sebab mereka tidak inginkan manusia berkumpul pada hari Maulid, dan kerajaan Saudi menyatakan tidak boleh menyambut hari Maulid. Itulah yang berlaku kepada rumah kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ingin diruntuhkan, kerajaan Saudi merasakan ingin meruntuhkan, meratakan seluruhnya masjid yang menjadi tempat kelahiran baginda Rasulullah. Ketika itu Datuk Bandar Mekah bernama Syekh Abbas bin Yusuf Al-Qattan, dia buat rayuan kepada kerajaan Mekah, kepada kerajaan sendiri, supaya jangan runtuhkan masjid tersebut. Dan sekiranya ingin diruntuhkan juga masjid tersebut, janganlah dibiarkan kosong, binalah bangunan yang bermanfaat. Akhirnya mereka membina maktabah pustakaan yang tuan melawan Masjidil Haram. Di hujung Masjidil Haram itu ada maktabah yang tempat kelahiran baginda Rasulullah SAW. Tuan-tuan, kita masih dapat lihat sekarang, kalau kita duduk di atas Masjidil Haram, kita tengok ke ujung Marwah, Safa Marwah, kita dapat di situlah tempat kelahiran baginda Rasulullah SAW, yang sekarang sudah menjadi maktabah atau perpustakaan. Dan siapakah mula-mula menyambut Maulid Rasul? Dalam satu hadis, Rasulullah ditanya, kenapakah baginda selalu berpuasa pada hari Isnin? Maka jawab Rasulullah, zalika yaumun wulidtu fihi wa yaumun unzila alayya fihi an-nubuwah. Saya berpuasa pada hari Isnin sebab untuk bersyukur, sebab hari itu saya dilahirkan. Saya dilahirkan pada Isnin, dan pada hari Isnin juga lah diturunkan wahyu pertama kepada saya. Saya dilantik menjadi Nabi Nubuwah pada hari Isnin, dan saya mengambil sebenarnya tersebut saya berpuasa pada hari Isnin. Tentu yang seperti, kalau kita faham daripada hadis ini, yang mula-mula bersyukur di atas kelahiran baginda Rasulullah SAW ialah baginda Rasulullah sendiri. Inilah yang menjadi sebab kepada para ulama yang datang kemudian untuk menyambut hari Maulid Rasul, sebab Rasulullah juga bersyukur, dan hadza yaumul wulidtu fihi yaumun unzila alayya fihi Taurah ataupun an-nubuwah. Saya puasa pada Isnin sebab saya dilahirkan pada Isnin, dan Rasulullah bersyukur kelahirannya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, Rasulullah bersabda, man sana fi Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min nuri ayyuqas min ujriha syai'un. Rasulullah mengatakan, siapa yang melakukan satu perkara baru yang baik, sunnatan hasanah, sunnatan ini satu benda yang baru yang baik, maka Allah berikan ganjaran kepada dia yang melakukan dan kepada orang yang melakukan, mengikuti perbuatannya. Orang lain tidak laku lagi, tetapi dia melakukan satu perkara baru, sunnatan hasanatan, maka dia dapat pahala dengan perbuatan baik tersebut, dan pahala dia dapat dengan apa yang dilakukan oleh orang, menjadikan dia sebagai contoh. Dan apakah ini maksudnya satu perkara baru yang baik? Apakah dia maksudnya bid'ah hasanah yang dinafikan oleh sebagian besar pada kita ini? Dan hadis ini berkata, wa man sanna fil Islam sunnatan sayyatan kana 'alaihi wizruha wa wizru man 'amala biha min ba'dihi min ghairi ayqus min awzariha. Demikian juga siapa yang buat satu contoh yang baru, satu perkara baru yang orang lain tidak tahu, dia buat, dia dapat dosa tentang perkara tersebut, dan dosa orang yang ikut perbuatan tersebut, dan tidak dikurangkan sedikit pun dosanya. Itulah yang disebut, dan para pentafsir mengatakan bahawa wujudnya perkara yang baru yang baik, dan termasuklah sambutan pada Rasul. Dan siapakah yang mula sekali menyambut Maulid Rasul? Dan dikatakan bahawa, kata Imam Suyuti, apa yang kita lakukan dalam majlis Maulid Rasul tidak lain an hukm ittifaq bal Maulid Nabawi ba'ja'an hazal ittifaq ijma'an an-nas al-Qur'an Karim. Pada hari kita menyambut Maulid Rasul, tidak lain yang kita buat, kita baca Al-Quran. Wastima' min siratin nabawiyatil mutahharah, kita mendengar sirah bagi Rasulullah, perjuangan Rasulullah, itulah yang kita lakukan pada setiap hari Maulid.
Wa ma hadatsa min mu'jizat inda wiladih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita juga mendengar mukjizat-mukjizat yang berlaku pada ketika kelahiran Rasulullah. Dan kita menyediakan makanan dan kita beredar, dan itulah yang dilakukan ketika menyambut Maulid Rasul. Membaca Al-Quran, membaca sirah, beberapa kali qasidah, syair dan sebagainya. Itulah yang dilakukan pada hari Maulid Rasul. Dan Imam Suyuti mengatakan yang mula-mula sekali menyambut hari Maulid Rasul ialah seorang raja bernama Muzaffar Malikul Al-Muzaffar Malikul Irbil, Raja Irbil di Syria sekarang. Dan dialah seorang raja yang baik, dan dia mempunyai asarul hasanah, dan dialah yang memulakan sabatan hari Maulid Rasul. Dan wahwa Amr al-Jami' Muzaffiri Isafir Qasyun, dan dia adalah membina masjid yang disebut sebagai masjid di Muzaffar, Masjid Muzaffir di pinggir Gunung Qasyun di Syria. Tuan-tuan, Ibnu Katsir mengatakan yang mula-mula sekali menyambut Maulid Rasul ialah Raja Muzaffar. Wa kana syaman syaja'an batilan aliman adilan rahimallahu ta'ala akramahu maswahu. Dan Ibnu Katsir mengatakan raja yang memulakan sambutan Maulid Rasul ini raja yang adil, raja yang berilmu, raja yang perkasa, raja yang penuh rahmat, dan itulah raja yang mula-mula sekali menyambut Maulid Rasul. Saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan ketika zaman Kerajaan Utsmaniyah. Kerajaan Utsmaniyah bertakhta selama 600 tahun dan dimulakan dengan Khalifah Utsman, berakhir dengan Khalifah Abdul Hamid yang kedua selama 600 tahun. Apa yang saya ingin sebut di sini ialah sepanjang 600 tahun ulama telah bersepakat ijma' bahawa menyambut Maulid Rasul ialah perkara yang harus. Ulama bersepakat selama 600 tahun bahawa menyambut Maulid Rasul ialah perkara yang terpuji, yang diharuskan dalam syariat kita. Dan umat Muhammad tidak akan ijma' di atas kesesatan. 600 tahun mereka menyambut Maulid Rasul, bahkan sebelum lagi ketika zaman Fatimi juga menyambut Maulid Rasul. Dan Rasulullah mengatakan umat Islam tidak akan bersepakat di atas kesesatan. Apa yang dilakukan ketika zaman Utsmaniyah? Siapakah Utsmaniyah, tuan-tuan? Utsmaniyah adalah kerajaan Islam terakhir. Ia berpusat di Bursa, kemudian di Erdin, kemudian berpusat di Istanbul. Itulah Utsmaniyah. Kawasan Utsmaniyah ialah termasuk Mekah, Madinah, termasuklah India, termasuklah Mesir, termasuklah Syria, termasuklah Tanah Melayu. Tanah Melayu kita juga di bawah Utsmaniyah. Tetapi sejarah tidak menyatakan demikian. Bahkan bendera Utsmaniyah masih kita gunakan sampai sekarang. Simbol Utsmaniyah ialah bola bintang, dan kita masih ada bola bintang di atas masjid. Maksudnya kita masih berhubung sejarah dengan Utsmaniyah. Apa yang dilakukan di Mekah? Dicatatkan bahawa ihtifal Maulid Rasul ini dilakukan pada 12 Rabiul Awal sebagaimana kita sambut sekarang. Apa yang mereka lakukan ialah mereka menyatakan sirah bagi Rasulullah. Mereka berqasidah, mereka bersyair memuji keagungan Rasulullah sebagai rahmat bagi alam. Kemudian diadakan makanan, mereka bersurah. Itu saja dilakukan setiap kali menyambut hari Maulid Rasul. Ketika Utsmaniyah di Mekah, mula-mula sekali para mufti akan berkunjung kepada rumah kelahiran Rasulullah, yaitu rumah yang sudah menjadi masjid ketika itu. Dan mereka akan bergerak menuju ke rumah baginda Rasulullah, akan diberikan tazkirah oleh mufti, oleh setiap mazhab, dan kemudian mereka bergerak ke Masjidil Haram dan mereka bersolat di Masjidil Haram, dan majlis pun berakhir. Ketika Utsmaniyah
An-nas ila makan mandi Rasul ba'da salat al-maghrib. Yataqaddamu al-qadhi Abu Dhar Asy-Syafi'iyah wa Abu Dhar Salasah wa Abu Al-Aliyan taqama khutbah fi hadzal makan. Pada malam tersebut selepas waktu solat maghrib di Masjidil Haram. Qadhi besar, mufti besar kita akan berkumpul di masjid tadi dan akan menceritakan tentang sirah baginda Rasulullah. Thumma yadribu hamilin ma'rul fawanis wasyumuk. Ketika itu tidak ada lagi electricity, mereka menggunakan cahaya dan mereka kembali ke Masjidil Haram dengan membawa cahaya. Dan di sini dikatakan lilin. Hatta yusallil haram, thumma yaqumu salat isya, thumma yasrafu. Kemudian mereka kembali ke Masjidil Haram, mereka solat isya bersama dan mereka bersolat. Itu saja dilakukan pada zaman Kerajaan Utsmaniyah. Tuan-tuan sekalian, apa yang berlaku ialah hanyalah membaca sirah, menceritakan tentang mukjizat baginda Rasulullah, perjuangan Rasulullah dalam bentuk qasidah atau dalam bentuk khutbah atau dalam bentuk tazkirah, dan selepas itu mereka bersyukur di atas pengutusan baginda Rasulullah SAW kepada seluruh alam, dan itu dilakukan ketika zaman Utsmaniyah. Apabila ditanya kepada Majelis Fatwa Iftat Al-Misriyah, apakah hukum untuk merayakan Maulid Rasul? Ini jawabannya. Darul Iftat Misriyah, Darul Iftat Al-Misriyah bijawaz ihtifal. Hukum untuk merayakan hari Maulid Rasul ialah jawaz, harus. Bal ihtifal Maulidun Nabi min afdali amal wajal qurbat ladihim. Bahkan bukan saja harus, tetapi dia adalah satu amalan yang terpuji, yang sebaik-baik syiar dalam mendekatkan agama. Itu disebut oleh Majelis Fatwa Mesir. Li'annahu ta'bir an mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sebab itu melambangkan kecintaan kepada Rasulullah. Tawadu aslan min usul iman, dan cinta Rasulullah itu sebahagian daripada asal iman, usul iman kita. Dan sebab Rasulullah pernah bersabda, la yu'min ahadukum hatta akuna habba ilaihi mi walidihi wan nas ajmain. Sebab Rasulullah pernah bersabda, tidak beriman seorang kamu sehingga aku lebih dikasihi daripada ayahnya sendiri, daripada anaknya sendiri, daripada manusia seluruhnya. Aku paling dikasihi, itulah kesebenaran iman. Dan dengan alasannya yang sama, Rasulullah berpuasa pada setiap Isnin, dan Rasulullah bersyukur di atas kelahirannya. Dan apatah lagi kita turut bersyukur di atas pengutusan rahmatan lil alamin. Itulah yang menyebabkan ihtifal ataupun perayaan Maulid Rasul dirayakan oleh kerajaan sebelum kejatuhan Utsmaniyah. Tuan-tuan sekalian, a'udzu minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Surah Al-Anzim, surah Al-Imran. Katakanlah Muhammad, sekiranya kamu cinta pada Allah, ikutilah aku. Nescaya Allah akan cinta pada kamu, dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Cintakan Allah, ikut apa yang Rasulullah nyatakan. Di dalam hadisnya, apa yang dibawanya menegakkan apa yang dibawa oleh Rasulullah, itu maksudnya cinta Rasulullah. Kemudian cinta ialah melaksanakan apa yang dibawa oleh Rasulullah. Sekiranya kamu cinta Allah, maka ikuti Allah, ikutlah Rasulullah, nescaya kamu akan dikasihi Allah, dan Allah akan mengampuni dosa kamu. Tuan-tuan sekalian, hadis yang kita baca tadi, la yumnahadukum hatta akuna habalihi mi waladihi wan nas ajmain. Tidak sempurna iman, tidak beriman seorang pada kamu sehingga aku dicintai lebih daripada ayah, anak, dan manusia seluruhnya. Dalam satu peristiwa, Rasulullah bersama dengan Sayyidina Umar. Rasulullah memegang tangan Sayyidina Umar, lalu Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, lan tahabu ilayya min kulli syai'in illa nafsi. Wahai Rasulullah, Rasulullah ialah orang yang paling saya cintai selain pada diri saya sendiri. Maka jawab Rasulullah, la walladzi nafsi biyadihi hatta akuna habadiku ilaika min nafsik. Tidak sempurna iman kamu wahai Umar, selagi kamu tidak sayang saya lebih pada diri kamu sendiri. Sekiranya kamu tidak mencintai saya lebih pada diri kamu sendiri, kamu tidak sempurna iman. Maka kata Sayyidina Umar, fa innahu al'an wallah la anta ahabbu ilmi ilayya min nafsi. Demi Allah, sekarang saya isytiharkan Rasulullah lah orang yang boleh saya sayangi mengatasi diri saya sendiri. Dan Rasulullah mengatakan, al-an ya Umar, sekarang sempurnalah iman kamu.
Inilah untuk kita sama-sama renungi, memperingati perjuangan bagi Rasulullah, memperingati mukjizat Rasulullah, peperangan yang dilakukan Rasulullah, dakwah yang dilakukan sepanjang hayat bagi Rasulullah. Itulah yang kita sebut sepanjang perayaan. Termasuklah kuliah pagi ini juga kita menyebut sebahagian daripada kecintaan sifat pada Rasulullah. Ada satu kisah dalam perjanjian Hudaybiyah, orang kafir menyekat Rasulullah pada masuk ke Mekah. Tetapi apa yang berlaku saya sebut di sini ialah seorang pemuka Quraisy menceritakan bahawa apa yang berlaku di kalangan sahabat Rasulullah dengan Rasulullah, satu peristiwa yang tidak pernah dia saksikan. Dia mengatakan, "Wallah laqad wafatu alal muluk ala Qaisar wa Kisra wa Najasyi." Saya selalu pergi melawat rumah-rumah raja besar, rumah Kisra, rumah Najasyi, rumah Kaisar. Tetapi saya tidak pernah lihat raja yang pemimpin yang dikasihi oleh pengikutnya lebih daripada Muhammad. Itulah yang dikatakan. Wallah in tanahhamatin illa waqat fi kafi rajul minhum badallaka biha wajhu wajadah. Dan demi Allah, apabila nakhamah ni tatuan kahar yang Rasulullah keluarkan jatuh, para sahabat berebut mengambil hingus ataupun kahar Rasulullah dan mereka letakkan di tangan dan sapu di muka. Itulah yang tak pernah dilakukan oleh manusia lain kecuali dilakukan oleh para sahabat bagi Rasulullah SAW. Dia menyatakan, saya tidak pernah lihat orang yang sangat disayangi lebih daripada sahabat Muhammad menyayangi Muhammad sehingga digambarkan diambilnya disapu dan ke muka. Iza tawadda kadu yaqtulu ala wudhu'i, dan bila Rasulullah berwuduk, air wuduk Rasulullah ditadah oleh mereka mengambil tabarruk, dan mereka berebut-rebut mengambil air bekas wuduk Rasulullah. Ini tabarruk dilakukan oleh para sahabat yang dinafikan oleh sebahagian daripada kita hari ini. Sebahagian daripada kita hari ini menafikan tabarruk, sedangkan para sahabat melakukan tabarruk. Bekas air wuduk Rasulullah mereka ambil dan mereka sapu di muka. Dan wiza takallama khafadu aswatahum, bila Rasulullah bercakap semua sahabat diam. Bila Rasulullah buat khutbah semua diam. Dan sebagaimana kita saksikan ketika khutbah hari Jumaat, bila khatib berkhutbah tidak ada siapa yang bercakap, dan ini tidak pernah berlaku dalam mana-mana kerajaan. Apabila raja besar, Queen bercakap di England, ada yang bercakap, tetapi mereka heran bila Rasulullah bercakap tiada seorang pun yang bercakap. Dan wama yuhiddu an-nazar ilahi ta'zamallah, bila para sahabat melihat Rasulullah, mereka melihat dengan penuh kasih sayang, penuh penghormatan. Itulah Muhammad yang digambarkan oleh orang bukan Islam. Tuan-tuan yang sebati, ketika hari Haji Al-Wada, Rasulullah bersama dengan 124,000 para sahabat datang daripada Madinah untuk mengerjakan Haji Al-Wada. Rasulullah melakukan tawaf, Rasulullah melakukan haji qiran. Selepas tawaf, baginda bersa'i, kemudian Rasulullah berehat di kawasan Timur Mekah, tempat Hotel Hilton sekarang. Itu tempat Rasulullah berehat sebelum menuju ke Mina dan Arafah. Dan ketika itu dibuat satu kemah untuk Rasulullah dalam kait Isra ini. Dan Rasulullah mengambil air wuduk. Air wuduk ini ditadah oleh Bilal di dalam kemah. Apabila mendapat air bekas wuduk Rasulullah, Bilal sangat gembira, membawa keluar air wuduk Rasulullah dan menyatakan kepada para sahabat bahawa ini saya ada hadiah yang besar untuk anda, air bekas wuduk Rasulullah. Maka dibahagi kepada setiap para sahabat di luar kemah untuk mengambil sedikit air bekas wuduk Rasulullah. Subhanallah. Ini tabarruk. Sebahagian daripada kita hari ini menafikan tabarruk. Dan sebagaimana dinyatakan di sini, Rasulullah keluar berjumpa dengan para sahabat. Fasalla bin nas asma jalan nas ya'khudhu bihi asy-syarif fa yamsau biha wujuhahum. Mereka bersalam Rasulullah dan tangan bekas Rasulullah mereka sapu ke muka mereka, ambil tabarruk. Dan kata seorang sahabat, "Fahadatu bi yadi Rasulullah." Saya bersalam dengan Rasulullah, maka saya ambil tangan saya letakkan di wajah saya, dan saya rasa kesejukan tangan Rasulullah lebih sejuk daripada salji dan lebih harum daripada bau kasturi. Yang saya bersalam Rasulullah, sangat sejuk tangan Rasulullah dan baunya sangat harum sehingga saya letakkan di muka saya, dan para sahabat mengamalkan tabarruk.
Ini adalah hadis yang jelas, sirah yang jelas, dan tabarruk dilakukan oleh para sahabat yang mulia. Tuan-tuan, saya ingin kembali dengan tuan-tuan, bagaimanakah ketika Kerajaan Utsmaniyah. Ini ialah gambar Istanbul sekarang. Ini ialah Kerajaan Utsmaniyah yang terakhir, kerajaan Islam terakhir. Selepas jatuhnya Utsmaniyah, kita tidak ada khalifah. Selepas jatuhnya Utsmaniyah, kita tidak ada sebarang khalifah, dan kita hanya menjaga negara kita. Satu masa dulu semua negara umat Islam berada di bawah Utsmaniyah, dan kita membaca khutbah. Kita baca khutbah bukan pada sultan negeri kita, kita baca khutbah kepada khalifah kita di Istanbul, di masjid di Jugra. Sultan Alauddin membaca khutbah bukan pada dirinya, kepada Sultan Abdul Hamid di Istanbul. Di Masjid Mahal di Kota Baru juga membaca khutbah bukan pada Sultan Kelantan, tetapi kepada Sultan Khalifah kita di Istanbul. Maksudnya Malaysia atau Tanah Melayu bernaung di bawah Utsmaniyah. Dan apa yang saya ceritakan di sini adalah bagaimana mereka menyambut Maulid Rasul. Orang Turki sampai sekarang bila disebut Allahumma salli ala Muhammad, mereka tidak ada pilihan, mereka letak tangan di dada mereka. Kalau kita pergi Istanbul, tuan-tuan, bila kita selawat, mereka akan letak tangan beramai-ramai. Kita lihat satu masjid akan letak tangan di sini. Maksudnya apa dia? Saya cinta Rasulullah. Apabila kita bercakap dengan orang Utsmaniyah, orang Turki sekarang, yang tua-tua, yang muda tidak berlaku. Bila kita sebut tentang Rasulullah, mereka akan sebut Allahumma shalli ala Muhammad, dan mereka segera meletakkan tangan di sini. Maksudnya saya cinta Rasulullah. Dan orang Turki sebelum kejatuhannya menunjukkan mereka adalah satu umat yang sangat cinta kepada Rasulullah. Itulah sejarah yang telah berlalu, dan mereka merayakan setiap hari Maulid. Mereka akan berkumpul di Masjid Ahmad. Tuan-tuan yang pernah pergi Istanbul, ini dipanggil Masjid Biru, sangat cantik, dan setiap mamarnya warna biru. Dan di sinilah mereka bermula, dan mereka berharap ke masjid lain, dan mereka adakan satu perarakan. Ini ialah dilakukan ketika zaman Utsmaniyah. Ulama-ulama tidak menegurnya, bahkan ulama bersama dalam perarakan ini. Mereka berharap daripada satu masjid ke masjid. Mereka berqasidah, mereka berselawat, dan mereka membawa tokoh-tokoh yang penting hari tersebut. Mereka berkumpul dalam Masjid Sultan Ahmad. Ini Masjid Sultan Ahmad. Tuan-tuan pergi sekarang masih dapat saksikan ini. Di sinilah mereka akan memberikan tazkirah, mereka akan berqasidah, dan mereka menceritakan sejarah keagungan Rasulullah. Kemudian mereka menjaga makanan di luar masjid, dan mereka makan dan bersurai. Makanan hari tersebut ialah makanan yang manis-manis. Para ulama Utsmaniyah akan berkumpul dan membincangkan tentang keagungan Rasulullah. Ini dilakukan ketika zaman Utsmaniyah. Para ulama besar-besar akan berkumpul dan menceritakan tentang keagungan Rasulullah. Ini berlaku selama 600 tahun. Tuan-tuan saya hormati, bagi kanak-kanak yang menghafal Quran, hari itu mereka diberikan penghargaan yang sangat tinggi. Mereka akan diiring ke istana baginda khalifah. Daripada masjid mereka akan dibawa atas kuda, kadang-kadang mereka bawa atas belakang mereka, bagi pelajar yang menghafal Quran. Dan mereka yang menghafal Quran ini diberikan penghormatan yang sangat tinggi pada hari Maulid Rasul. Mereka akan adakan rombongan, dan gambar-gambar ini ialah gambar menunjukkan satu masa dulu sebelum kejatuhan Utsmaniyah. Dan sekarang peristiwa ini barangkali tidak berlaku lagi di Turki. Hari itu juga ada sebagian mereka bergembira. Mereka memalu gendang yang diharuskan dalam Islam, bukan menggunakan muzik, bukan menggunakan talian, tetapi mereka bergendang dan mereka bergembira. Ini dilakukan selalunya waktu petang. Mereka berkumpul dan melahirkan rasa syukur mereka dengan cara mereka. Dan waktu malam mereka berkumpul dan minum qahwah. Tuan-tuan yang pernah pergi Turki, mereka ada kopi yang sangat special, yang barangkali kalau kita ada macam kopi tenggek lah. Pada hari-hari tertentu mereka berkumpul dan mereka minum kopi qahwah. Inilah budaya Turki sebelum kejatuhan mereka. Apa yang sebutkan di sini adalah hari Maulid Rasul. Mereka rayakan dengan penuh kesyukuran, kelahiran manusia teragung yang membawa rahmat kepada sekalian alam. Ini kopi dia, teman. Kalau pergi Istanbul, jangan lupa makan kopi ini. Pahit,
Tapi seminggu kita rasakan kesadaran. Kopi kehwah yang sangat special, yang sekarang barangkali sukar untuk kita temui, tetapi dalam tradisi Maulid mereka akan minum waktu malam, dan mereka berkumpul membaca qasidah bagi Rasulullah, dan mereka bersorai. Makanan yang mereka sediakan hari itu makanan yang manis-manis. Dan sampai hari ini kalau kita pergi Turki, baklava ini kita boleh beli dengan mudah di pasar-pasar. Dan tradisi ini masih berkekalan dari segi kue manis di sana masih dibuat sampai sekarang, tuan-tuan. Di kampung-kampung pendalaman pada hari itu seperti hari raya, mereka menyediakan makanan-makanan, kue-kue tradisi. Inilah gambar sebelum kejatuhan Utsmaniyah. Tetapi bila jatuh Utsmaniyah, amalan ini barangkali tidak berlaku lagi di Turki. Kita tanya kepada Rektor Universiti Azhar. Ini adalah bekas Rektor Universiti Azhar, namanya Syekh Muhammad Khidir Husin At-Tunisi. Apakah hukum meraya ihtifal hari Maulid? Ini jawabannya. Dia kata ihtifal ini bizikri Maulid Rasul fa innahu lam nafal aw ghairu ma fa'alu hissan bi thabit radhiyallahu anhu. Hina kajazu ilahi an-nas wa yasmuhum madih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita lakukan pada majlis Rasul sama seperti dilakukan oleh para sahabat. Dilakukan oleh Hisam bin Thabit, seorang sahabat Rasulullah yang sentiasa membaca syair qasidah yang baik-baik untuk Rasulullah. Rasulullah mendengarnya, para sahabat mendengarnya, dan sebahagian mereka mengatakan sahabat tidak merayakan Maulid. Dan bukti ini menunjukkan bahawa mengikut Syekh Azhar, bahawa para sahabat sentiasa berkumpul mendengar pujian-pujian qasidah yang baik dari Rasulullah dilakukan oleh Hisam bin Thabit. Ini sabit daripada sirah. Begitu juga kata Mazhab Azhari, dia kata membaca syair madih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi syi'ri, dan dibaca dengan syair yang indah. Yang sekarang kita panggil qasidah. Yang kita panggil qasidah itulah apa yang pernah dilakukan oleh Hisam bin Thabit yang memuji Rasulullah, yang kita juga antano fawqa nurin, Tuhan Rasulullah lah cahaya mengatasi segala cahaya, kita puji Rasulullah. Dan itu dilakukan oleh Hisam bin Thabit. Kemudian kata Rektor juga walam nafal aw irma fa'ala Ali bin Abi Thalib wa Barra bin Azib atau Anas bin Malik. Dan kita melakukan sama dilakukan oleh Sayyidina Ali, Barra bin Azib dan Anas bin Malik, sebab mereka juga mengumpulkan para sahabat bersama-sama mereka, dan mereka menceritakan tentang keagungan Rasulullah, mahasannya Rasulullah, khuluqiyah wal khalqiyah, dan mereka menceritakan keagungan akhlak Rasulullah dan keagungan pribadi Rasulullah. Dan itu dilakukan oleh para sahabat yang besar, dan itulah yang kita lakukan sekarang. Bagi mereka yang mengatakan ini bid'ah, bersalahan dengan apa yang dilakukan oleh para sahabat, mengikut Syekh Azhar yang kita baca pernyataan mereka tadi. Kita lihat di Afrika, di Kahirah, tadi di Istanbul, tadi di Mekah, tadi di Madinah, sekarang di Azhar, sekarang di Kahirah. Mereka melakukan perayaan ini sejak zaman berzaman. Dan para ulama di Universiti Azhar bersepakat tidak pernah menentangnya, bahkan mereka bersama merayakannya. Dan ini juga dilakukan di Libya. Libya juga masih merayakan hari Maulid, sehingga gambar ini diambil pada tahun 1896. Mereka merayakan hari Maulid yang dilakukan seluruh dunia. Bahkan para mahasiswa Universiti Azhar, para mahasiswa Universiti Azhar di bawah syekh-syekh masyayikh mereka sama-sama merayakan Maulid Rasul. Tidak ada bantahan daripada ulama Azhar. Dan ini berlaku sejak zaman berzaman. Tuan-tuan, mereka bertanya sekali lagi, apakah hukum ihtifal Maulid Rasul kepada Majlis Fatwa Mesir? Sekali lagi jawapannya sama. Al-ihtifal Maulid Nabi zikri milad Rasul sallallahu alaihi wasallam wa amrun jaiz syar'an fa innahu laisa bidah. Mengikut Majlis Fatwa Mesir mengatakan bahawa perayaan Maulid Rasul ialah amrun jaiz, satu urusan, satu perkara yang harus, wa nahu laisa bidah, dan dia tidak bidah sama sekali. Dilakukan oleh Rasulullah sendiri, sebab Rasulullah berpuasa pada hari Senin, sebab hari kelahirannya. Para sahabat membaca qasidah, membaca syair. Para sahabat, di kalangan para sahabat membaca qasidah, dan sekarang dilakukan oleh kita sekarang juga perkara sama. Dan dia bukan bidah, mengikut Majlis Fatwa Mesir. Ihtifal Maulid Nabi Asy-Syarif di Mesir ini berlaku sampai sekarang.
melakukan ihtifal maulid di Mesir masih berlaku sampai sekarang. Gambar ini diambil beberapa tahun lepas. Para ulama mereka pada hari maulid mereka juga berkumpul di dewan, membincangkan intelektual, membincangkan tentang perjuangan Rasulullah dan bagaimana umat semasa, dan mereka adakan seminar pada hari Maulid Rasul ataupun hari-hari selepas Maulid Rasul. Tuan-tuan, ini juga gambar di Mesir. Mereka juga berdoa, mereka juga berqasidah, mereka berkumpul untuk menafikan, mereka mengatakan perkara ini tidak disambut di dunia luar. Tuan-tuan sekalian, kita lihat di mana-mana saja, sama di India, di Pakistan, di Rusia, di Tanah Melayu, di Malaysia, di Indonesia, kita sama-sama menyambut. Ini ialah sambutan di Pakistan. Dan apakah kedatangan Rasulullah ini bukan satu rahmat yang besar? Sebab Allah mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul bifadlillahi wa rahmatihi fabidzalika farhu wa huwa mimma yajma'un. Surah Al-Azim. Katakanlah Muhammad, apakah dengan kelebihan dan rahmat Allah, maka demikian adalah kamu gembira dengan rahmat dan kelebihan Allah. Dan hendaklah pada bahu wa huwa mimma yajma'un, dan gembiralah dan dia lebih baik pada apa yang kamu kumpulkan. Apakah rahmat yang lebih besar daripada kedatangan Rasulullah? Apakah ada rahmat yang lebih besar daripada kelahiran Rasulullah? Sedangkan Allah mengatakan, qul bifadlillah wa rahmatihi fabidzalika farhu wa huwa mimma yajma'un. Katakanlah dengan ridwan, dengan kelebihan Allah, dengan rahmat Allah, maka hendaklah kamu gembira. Dan kelahiran Rasulullah adalah satu perkara yang rahmat terbesar, dan lebih awal kita bergembira dan kita menyambut dengan syair, dengan tazkirah, dengan kuliah, dengan penuh kesyukuran. Itulah yang dilakukan oleh umat sepanjang zaman. Inilah gambar terkini dilakukan di Afrika, dilakukan di Asia, dan ribuan manusia keluar menyambut hari kelahiran Rasulullah. Dilakukan setiap bandar-bandar kota di Afrika. Bahkan mereka berqasidah di Indonesia. Mereka menyatakan sifat-sifat keagungan Rasulullah, akhlak Rasulullah yang indah, dan mukjizat kelahiran, malam kelahiran Rasulullah dan sebagainya. Dan ini juga di sebahagian di Eropah juga mereka sambut, dan ini di Birmingham, di England mereka juga menyambut. Baru saja mereka sambut 2-3 hari lepas mereka menyambut kedatangan manusia yang teragung. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Masih temengkai Rasulullah dirayakan kerana bersyukur di atas kehadiran ataupun pengutusan Rasul terakhir bagi Rasulullah sebagai manusia teragung. Dan tuan-tuan, Masjid Al-Um, saya menerima jabatan Masjid Al-Um Bandar Baru, mereka akan mengadakan sambutan besar-besaran Maulid Rasul bermula pukul 7.30. Mereka menjemput saya dan saya panjang kepada tuan-tuan boleh bersama mereka. Mereka akan adakan satu perakan kecil bermula daripada Masjid Al-Um melalui belakang pasar, dan mereka kata sejauh barangkali 1 kilometer saja untuk menyatakan persyukuran. Dan mereka akan sudahi dengan tazkirah oleh tokoh-tokoh hebat negara kita. Ini adalah elan Masjid Al-Um. Saya bagi kuliah 2 hari lepas di Masjid Al-Um, menjemput saya untuk bersama-sama pagi ini. Mereka menjangkakan sekurang-kurangnya 700 mereka yang bersedia untuk bersama mereka. Saya tanya kenapa tak sampai ke Masjid Al-Jannah. Dia kata belum ada perbincangan. Mungkin terlepas. Dan Allah mengatakan dzalika yu'azzim sya'rillah wa innaha min taqwal qulub. Apakah sambutan Rasulullah, Maulid Rasulullah ini sebagai syiar Islam? Dan saya ingin berkongsi tuan-tuan, di Rusia, negara yang paling mencintai Rasulullah secara zahir, tuan-tuan barangkali, ialah negara Chechnya. Negara Chechnya ialah negara yang berada dalam negara Rusia. Mereka akan adakan sambutan besar-besaran setiap hari Maulid, dipimpin oleh presiden mereka bernama Ramzan Kadyrov. Dan rakyat Rusia wajib berselawat setiap hari. Dijadikan agenda negara, khusus di Chechnya, setiap tentera mesti berselawat setiap hari. Dan dikatakan presiden mereka berselawat 1 juta kali sehari. Khususnya selawat. Sukar untuk kita percaya seorang berzikir sebanyak 1 juta. Tetapi itulah dia dimandu pada kita. Dan Chechnya adalah negara yang cinta kepada Rasulullah.
Mereka berselawat. Tentera mereka setiap pagi berselawat. Upacara tentera Chechen ialah berselawat. Mereka menentang tentera Amerika di Ukraine. Mereka melancarkan jihad, tetapi Malaysia bersama dengan Amerika sayang sama sekali. Tuan-tuan semati, setiap kelahiran bayi pada hari tersebut akan diberikan RM1,000 atau RM1,000 mereka sebagai bersyukur di atas sambutan Hari Maulid Rasul. Kebetulan di Chechen mereka ada selai rambut Rasulullah. Kalau air bekas rambut Rasulullah pun mereka ambil tabarruk, apatah lagi jasad Rasulullah sendiri. Rambut Rasulullah yang dijaga oleh kerajaan Chechen. Pada setiap hari 12 Rabiul Awal, mereka akan keluarkan rambut ini. Mereka akan bersyukur. Mereka akan sentuh bukan rambutnya tetapi bekas rambut tersebut. Mengambil tabarruk sebagaimana para sahabat mengambil tabarruk daripada air wuduk Rasulullah. Mereka melihat janggut Rasulullah atau rambut Rasulullah ini dan mereka jadikan peristiwa ini setiap tahun. Ini rambut Rasulullah yang dibawa untuk tabarruk pada hari Maulid Rasul. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tasbul ladzina du min dunillah. Wala tasbul ladzina du min dunillah fasbullahi wa amrihim. Jangan kamu cela mereka yang mendoa selain Allah. Jangan kamu mencela sembahan selain Allah. Nescaya fasbullahi wa amrihim. Nescaya mereka akan mencela Allah dan secara permusuhan dan mereka tidak ada ilmu. Allah melarang kita mencela sembahan orang lain dan mereka mencela kita. Kita lihat bagaimanakah Salman Rushdie menempuh sejarah memburukkan Rasulullah, menulis buku yang menghina Rasulullah dan satanic verses yang dikeluarkan pada tahun 70-an lepas. Dia orang Pakistan, dia menghina Rasulullah sebab di belakangnya ialah NATO yang mengupahnya untuk memburukkan Rasulullah. Dia dilindungi oleh kerajaan British, dia dilindungi oleh kerajaan Amerika, dia dilindungi oleh kerajaan Eropah, dan dia bercakap bagi pihak dunia untuk menghancurkan Islam. Tetapi itulah yang berlaku pada umat Islam, tuan-tuan. Tiba-tiba di India, kerajaan sekarang, kerajaan BJP melalui jurucakap dia, seorang perempuan, seorang lelaki menghina Rasulullah, dan kita sentiasa menghormati agama lain. Dua orang ini menghina Rasulullah, menyebabkan umat Islam telah bangkit dan keluar ramai-ramai. Kemudian sebelum itu kita lihat di Perancis, presiden mereka Macron namanya telah menghina Rasulullah sekali lagi, dan dia membenarkan untuk melukis kartun untuk memburukkan Rasulullah, dan mereka mengatakan bahawa ini adalah kebebasan. Umat Islam sekali lagi bangkit, dan yang membela Rasulullah ialah orang pakai Islam. Namun dia Presiden Putin, dia mengatakan iyyakum at-tayyu Muhammadan. Jangan hina Rasulullah depan saya. Siapa kata? Putin. Pemimpin Islam barangkali bercakap dengan nada yang lembut, tetapi yang paling tegas memberi amaran kepada orang yang menghina Rasulullah ialah Putin. Iyyakum an tusayyu Muhammadan. Jangan hina Muhammad depan saya. Itu sebab tuan-tuan sangat benci pada dia. Sebab Amerika sangat benci pada dia. Dia membela Islam. Yang tuan-tuan terima berita di Malaysia ialah berita yang memburukkan Rusia. Iyyakum an tusayyu Islam. Jangan kamu hina Islam depan saya. Jangan kamu hina Islam depan saya. Presiden lain barangkali bercakap nada lembut, tidak pernah beri amaran kepada Amerika, tidak pernah beri amaran kepada Perancis, tidak pernah beri amaran kepada England, tetapi berkali-kali Putin memberi amaran kepada Amerika, memberi amaran kepada Perancis, jangan hina Islam. Kenapa berita ini tak sampai ke Malaysia? Tuan-tuan, ketika Arab Saudi menyerang Yaman, ketika Arab Saudi bergaduh dengan Turki, ketika Iran bergaduh dengan Saudi, Putin datang ke Saudi membaca ayat Quran ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu billahi jami'an wa la tafarraqu. Hendaklah kamu pegang dengan tali Allah, jangan kamu bercerai-berai. Siapa baca? Putin. Putin baca kepada pemimpin Islam, wa'tasimu bihablillah.
wa tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu waskuru ni'matallahi 'alaikum. Siapa baca? Putin. Putin membaca Al-Quran setiap hari. Setiap pagi sebelum bekerja, dia baca Quran lebih awal. Ini sebab tuan-tuan sangat benci pada dia. Sebab mereka benci. Mereka ingin hancurkan Islam di Rusia. Dan mereka masuk ke Ukraine. Dan mereka ingin hancurkan Islam di Rusia. Sebab presiden mereka sangat rapat dengan Islam. Walaupun kita tak tahu dia Islam atau tidak. Sifat dia lebih Islam daripada orang Islam sendiri. Ada satu berita yang dikeluarkan oleh bekas Presiden Pakistan. Dia mengatakan, saya diberitahu oleh Putin isteri dia adalah Muslim. Saya diberitahu oleh Putin sendiri. Saya pergi ke Rusia, saya pergi jumpa dengan Putin. Putin kata isteri saya adalah Muslimat. Itulah perkataan bekas Presiden Pakistan yang dijatuhkan. Dan Putin ketika zaman sombongnya, dia meruntuhkan seluruh masjid di Rusia. Sekarang dia membina 3,000 masjid baru di Rusia. Dan tuan-tuan, Rusia telah menubuhkan bank Islam pertama. Supaya orang Rusia tidak terlibat dengan riba, tuan-tuan. Presiden Putin menubuhkan bank Islam supaya orang Rusia tidak terlibat dengan riba. Malaysia negara Islam tetapi terlibat dengan riba. Sayang, yang Islam membela Islam, yang bukan Islam, yang Islam tidak tunjukkan kecintaan pada Islam. Dan orang bukan Islam mengikut presiden, bekas presiden Pakistan, dia sangat cinta Islam. Dan jangan siapa hina Rasulullah di depan saya, kata Putin, sebab Muhammad ialah manusia paling agung yang pernah berjalan di atas muka bumi. Tuan-tuan semati, di Chechnya mereka mengadakan satu persidangan pada tahun 2016. Mereka kumpul semua ulama dunia dan mereka keluarkan satu statement dipimpin oleh Dr. Ahmad Tayyib Syekh Azhar. Dan resolusi ini dibincang oleh ulama-ulama besar dunia. Seramai 300 ulama dunia berkumpul di Grozny, di Rusia, di Chechnya. Dan mereka mengeluarkan resolusi seperti berikut. Antara yang memberi ucapan adalah tokoh-tokoh ini. Dengar resolusinya. Ahlus-Sunnah Jamaah hum asyirah wal mutadiriyah bi mazhab al-i'tiqad. Diputuskan oleh masyarakat ini bahawa Ahlussunnah wal Jamaah ialah mereka yang mengerti aliran asyirah dan maturidiyah dalam masalah i'tiqad. Wal mazhab arba'ah al-fiqhiyah, hanafiyah, wal malikiyah, syafi'iyah, hanabilah. Dan mazhab fiqh yang diakui sebagai aliran Ahlussunnah wal Jamaah ialah imam yang keempat daripada mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, mazhab Maliki dan mazhab Hanafi. Itu diakui dan tetap dibaca resolusinya seterusnya, tetapi segera dibantah oleh Saudi. Saudi mengatakan muktamar syaitan, sebab tidak bersama dengan mereka. Mereka mengeluarkan Saudi daripada Ahlussunnah wal Jamaah. Maka segera mendapat respon daripada Mufti Mekah sebelum meninggalnya bahawa persidangan di Chechnya ialah persidangan syaitan. Ulama-ulama ini adalah syaitan. Tuan-tuan, itulah yang dilaporkan. Barangkali tidak disebut oleh muftinya, tetapi disebut oleh sebahagian daripada ulama Saudi. Tuan-tuan semati, kita tanya Dr. Syekh Yusuf Qaradawi, apakah kita boleh menyambut Madinah Rasul sebab Mufti Mekah menghalangi. Mufti Mekah mengatakan ihtifal bimaulud bidah. Siapa yang merayakan hari Maulud bidah, bidah adalah sesat dalam neraka. Siapa sambut Maulud dia masuk neraka. Senang, itu dikeluarkan oleh Mufti Mekah. Orang tanya kepada Yusuf Qaradawi, Syekh Yusuf Qaradawi, apakah benar fatwa dikeluarkan oleh Mufti Mekah? Ini jawapan Syekh Yusuf. Tuan-tuan boleh baca. Dia mengatakan bahawa ramai yang mengatakan demikian. Tetapi apa salahnya pada hari tersebut kita membaca sirah Rasulullah, kita membaca sirah Muhammad Rasulullah, ataupun kita membaca hadis-hadis yang berkaitan dengan Rasulullah? Apa salahnya? Kata Syekh Yusuf Qaradawi yang selalunya sangat menyokong mereka. Tetapi dalam konteks ittifaq, Syekh Yusuf Qaradawi mengatakan apa salahnya sekiranya kita hanya membaca hadis, kita memberi tazkirah, kita membacakan
keagungan Rasulullah, dan itulah yang dilakukan oleh umat Islam. Tuan-tuan semati, ketika mereka mengharamkan sambutan Maulid di Mekah, bahkan pengikut mereka di Indonesia juga mengharamkannya. Ketika mereka mengharamkan sambutan Maulid, mereka merayakan Hari Kebangsaan Saudi yang jatuh pada 22 September bulan lepas. Mereka adakan perayaan besar-besaran dan mereka haramkan Maulid. Kita tanya mereka, kenapakah Maulid diharamkan tetapi sambutan Hari Kebangsaan dibenarkan? Jawapan mereka, bahawa sambutan Hari Kebangsaan ialah cintakan negara. Kita kenang kembali negara Saudi ditubuhkan oleh Yahudi dan British. Kita bersyukur, kata mereka. Tetapi apakah mereka tidak bersyukur dengan kedatangan Rasulullah? Sebab mereka mengharamkan Maulid Rasul. Dan mereka mengatakan merayakan Hari Kebangsaan dengan besar-besaran ialah cinta negara. Kita kenang kembali, siapakah yang menubuhkan kerajaan Saudi sekarang? Dengar betul-betul. Mereka berpakat antara tiga puak. Penguasa Arab yang berada di Najd diketuai oleh Sultan Aziz, dan British satu pihak, Yahudi satu pihak. Mereka bergabung menjatuhkan kerajaan Utsmaniyah, kerajaan terakhir. Dan dengan pakatan tersebut, mereka menjadikan pahaman Wahabiyah sebagai teras negara mereka. Tuan-tuan, ada 4 orang yang tanggung jawab menubuhkan kerajaan Saudi sekarang. Pertama ialah Kapten Shakespeare yang menjadi penasihat kepada Sultan Aziz untuk menghancurkan Islam. Dengar sekali lagi. British melantik Shakespeare yang paling kanan sebagai tokoh untuk nasihatkan Sultan Aziz untuk hancurkan Islam di Semenanjung Arab, sebab Saki-Baki Utsmaniyah masih ada di Semenanjung Arab ketika itu. Mereka melantik ketua tentera British untuk menjadi penasihat kepada kerajaan yang bakal ditubuhkan. Yang kedua, yang sebelah kanan kedua, iaitu ketua Yahudi dunia bernama Sir Percy Cox yang menyerahkan Semenanjung Arab kepada kerajaan Saudi sekarang. Dialah yang lukis sempadan. Iraq dikecilkan, Kuwait dikecilkan, dan sebahagian besar diberi kepada Saudi sampai sekarang. Dan dia adalah pemimpin Yahudi dunia. Yang menubuhkan Saudi ialah Yahudi. Yang menubuhkan Saudi ialah Yahudi. Yang ketiga, yang ketiga daripada kanan ialah bekas Perdana Menteri Israel namanya Ben Gurion yang sangat bencikan Islam, memberikan wang kepada Sultan Abdul Aziz supaya hancurkan Islam di Saudi, hancurkan Saki-Baki Utsmaniyah di Saudi. Wang itu diberi melalui orang yang keempat, yang terakhir, namanya John Bilby. Saya bawa wang daripada Yahudi untuk beri kepada Saudi untuk hancurkan kerajaan Utsmaniyah Saki-Baki di Semenanjung Arab. Akhirnya jatuhlah kerajaan Utsmaniyah dan muncullah kerajaan Saudi baru. Ketika Utsmaniyah, Mekah dan Madinah adalah bumi kita. Tuan-tuan boleh pergi ke Mekah bila-bila masa, sebab Mekah bumi kita. Dan kita lihat ulama Melayu, Syekh Ahmad Fatani, Syekh Rashid Al-Banjari, mereka berada di Mekah sebab dianjurkan datang ke Mekah, sebab Mekah bumi kita. Itu ketika zaman Utsmaniyah. Tetapi bila kerajaan baru Saudi memerintah, mereka mengatakan bumi Mekah, Madinah adalah bumi kami. Siapa nak datang ke Mekah mesti minta izin kepada kami. Kalau kami tak bagi, tak boleh. Berubah sama sekali dunia. Kita sewa rumah kita sendiri. Mekah, Madinah adalah bumi kita. Kita sewa sendiri rumah kita. Sayang tuan-tuan, sejarah telah berlalu. Dan mereka merayakan penubuhan kerajaan Saudi ini yang ditubuhkan oleh Yahudi dan British. Dan mereka adakan pesta besar-besaran. Mereka ada pesta menunggang kuda tahun ini baru bulan pas. Mereka adakan pesta besar-besaran di Riyadh. Mereka adakan pesta besar-besaran di Jeddah menyambut hari kebangsaan, tapi mereka haramkan sambutan Maulid Rasul. Tuan-tuan, mereka membina sebuah bangunan seperti tanduk di Najd, di Riyadh. Nama asal Riyadh ialah Najd. Dan mereka berpesta pada hari kebangsaan mereka. Sebagaimana Malaysia juga berpesta pada hari kebangsaan kita, demikianlah Saudi berpesta dengan bunga apinya.
tetapi mereka haramkan maulid. Lebih malam mereka adakan pesta besar-besaran, dan lebih menyayat hati mereka adakan di tempat yang dilarang Rasulullah untuk pesta, yaitu di Al-Ula ataupun di Madain Soleh, tempat yang Allah hancurkan kaum Samud. Mereka berpesta di situ. Mereka haramkan maulud, tetapi mereka berpesta pada hari kemasan mereka. Dan itulah suasana yang kita hadapi sekarang. Konsert besar di kota Riyadh menyambut hari kemasan, tetapi siapa yang menyambut maulud, dia akan masuk neraka. Tetapi menyambut hari kebangsaan Saudi ialah satu cinta kepada negara. Tuan-tuan, marilah kita sama-sama berselawat sebagai simbol kecintaan kita Rasulullah. Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan itulah pertama kali kita ingat kembali hadis Rasulullah yang mengatakan man shallalla salatan sallallahu alaihi biha asyara. Siapa sekali selawat kepada Rasulullah, Allah selawatnya 10 kali. Allah selawat 10 kali pada orang yang selawat sekali kepada Rasulullah. Marilah kita ambil peluang besar ini. Allahumma salli Muhammad, Allahumma salli Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatil alamin. Dan tidak kami utuskan engkau ya Muhammad kecuali rahmat kepada seluruh alam. Dan itulah barangkali kesimpulan yang ringkas pada pagi ini. Saya minta maaf kalau mengambil masa tuan, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih besar.